channel. It's me, Azlia Anwar, and today we would like to make a challenge. Maggi pedas gila and Mei sedap bayang baru tu, Korean spicy chicken flavor. Okay, this one and this one. So, I would like to introduce my friends, which is, come here, Lisa. This is Lisa. This is Lisa. And Fatin Atika. And Farah Brian. So today we would like to, okay, this challenge kan, cakap Melayu je lah. This challenge, dia kena no thumbs challenge, which is kami akan letak masking tape dekat jari and using the chopstick untuk makan Maggi ni. Okay, kami ada bahagi dua team. So this one, one team, and kami dua, one team. Unfair je. So siapa aku kenyang je. So team yang kalah, dia ada tiga denda. Nanti at last, kami akan sabuk undi. So, first one, belanja makan. Second one, OOTD with baju tidur for 24/7 and post it on Instagram. Okay, then the third one is basuh and sidai baju winner. Kita jadikan dia pemik. So, let's eat. Masking tape bodoh. Oh, masking tape. Dia punya video ni. Lupa. Oh my god. Tin first time masuk dia. Lisa tiga dah. Tiga ada tiga. Sagi habis. Oh wait. Dia ada handicap. Kena explain. Apa? Orang guna chopstick. Tapi yeah, dia guna fork. So that dia kena guna tiga jari je. Kita orang empat. Tak sepatutnya dia kena guna dua je. Sebab aku perasan orang kan. Memang sepatutnya. Bagi orang kalah eh. Janganlah macam tu, aku paper esok. Kau boleh paper esok. Sabuk lah. Betul-betul lah. Duduk belah tangan tu. Ah, iyalah. Okay. Good lah, Alisa nak makan macam mana tu. Tapi asal boleh je. Sepatutnya guna ni je. Aku dah cakap. You sure apa masalah nak makan? You're my enemy tu leh. You should use this only, like pinky only. Weh, kau yang selalu tapekan tangan dia kan. Buat semua limo ke dalam. Weh, serius lah. Aku rasa dia kena dua je lah. Boleh tu. Papi. Dia kena cacat bodoh. Dia orang cacat. Aduh, dia dah geli lah tengok tangan macam ni. Kan? Weh, macam pelik je tu. Lagi aku nak take a sip ayam. Takut pedas. Ni, kep. Oh, okay. Ada. Aku tengok berhyper hari ni. Ada. Sebab dia dah kenyang. Support kawan. Okay. Ha, siapa nak kena mula. Cacat. Okay. Macam mana okay, hari ni tau? Tahu apa tarik aku ni. Biar. Saya rasa nak meletup. I rasa kan. Mata nak meletup. I rasa kan. I can push it. Okay. Masa? Aku boleh tolak koyak adis pas kita. Brian tolong. Kak Gi apa basuh baju kalau apa. Hang gigit. Yang ni apa? Berapa kali pusing ni? Yang tu pedas gila. Nah. Yang ni yang ambil sedap tu. Tak function bodoh. Weh, mak ni nak guna kau tak boleh. Nah, macam mana? Hang gigit dia. Nak eat test. Gigit. Oh. Okay. Okay. Satu lagi. Oh, weh, bau sebelah. Satu lagi. Ni, bisik-bisik apa? Dia tak kata, apa bisik bau kan? Dia kata bagi geruk kita menang. Hal lapar kan? Cakap hal lapar tadi kan? Tapi benda ni pedah, bodoh. Aku kenyang dengan pedah. Mi tak reti bodoh. Macam mana nak buat ni? Ada advantage. Tunjuklah Maggi. Oh, okay. Biasalah aku dapat yang pedas gila. Dah
Dah lah, saat ni kok tukar lah. So this one Maggi pedas gila. Maggi pedas gila. Mi sedap yang baru tu. So let's try it. I can do anything. Hey, people many tak nampak so. My hand. Dok, siapa siapa habis dulu. People tak nampak my hand, so I can do anything. Okay, okay. Ahang pula tak nampak. Nampak lah ni. Okay. Siapa habis dulu, dia menang. Weh, pedas. Team mana habis dulu? Siapa yang habis hari ni dulu? Macam mana? Boleh boleh share kan? Ah, janji boleh janji share, habis kan? Start now. Start now. We start now. Alah, macam mana? Weh, bro, dah makan, bro. Weh, aku tak hantar, oi. Anji, okay, 3, 2, 1, go. Weh, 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 sat, sat. Weh, aku buat aku, sat. Weh, macam jatuh. Ya, aku kenyang. Tak kena putus lah. Dia nak ambil gini panjang-panjang. Bodoh lah. Bodoh lah dia. Not bad. Aku. Aku dah peluh. Dah nak try. Oh, pedah, pedah. Lari pedah. Not bad. Aku dah peluh ni. Tak lah dia. Biar Aci minum air ah. Oh boleh. Nak Aci tak Aci aku kenyang. Hang tak kira hang kalah masa baju. Ya babi lah. Brand. Aku kompetitif. Please brand. Oh shit. Kenapa kita tak buat esok? I can use my thumb. Babi. Untung terbalik punya ni. Bismillahirrahmanirrahim. Lambat Rosin. Aku tak suka pedas habis. Dah. Aku baru dosa aku tak tengok lah. Weh cepat lah ni buat cakap. Pakai. No tak sudah lah yang risau macam orang bisu. Weh sepatutnya kan kita kutip batu kair dulu. Asa kita buat macam ni punya group. Dah sebab kami nak bahagikan dua-dua yang siapa kenyang pun semua tu. Siapa kenyang? Oh betul lah Lisa kenyang. Dia pun sama kan tiga orang. Pedas ni. Tengok ayak ni. Panas bagi. Tengok ayak ni. Tak ada mana aku nak lagi. Bagi lah. Tak payah ambil. Macam mana nak ambil ni? Tak jatuh lah. Macam mana nak pegang? Orange. Kenapa macam susah sangat? Dua. Kita teamwork. Tak bagi aku makan. I know we can do this. Brian. A long way to go. Tak nampak eh. Hey, tenang juga. Weh. Oh my god. Kena dua-dua habis ke macam mana? Baru menang. Weh, aku kata aku kenyang. Budak ni kata kenyang betul lah. Yeah, so scary lah. Nam-nam. Awak awak cepat lah. Aku kan banyak-banyak. Weh, apa masak sekali ni ada dia? Hampa mesti tak bahagi betul-betul kan? Bahagi betul-betul. Macam aku banyak ah. Hang nak makan. Dah nak kalah, aku kalah. Weh, sasak aku nak menang tapi aku kenyang. Hey! Hari ya. Bitch, look at me. I'm full and tengok. Dude, I ate like a lot. I tadi makan samyang kebunan raut. Hang masuk stream. Lepas tu subway lagi, lepas tu ni lagi. Tak ayak. Sikit lagi. Aku nak mati. Kita menang, kita menang. Eh, hang ada paper ke tak esok ni? Relax sangat ni. Tu hang tak hantar. Weh! No, mana dia nak ambil dia cepat. Ten, sorry Ten. Ten, hang tak mampu nak selamatkan Ten. Tengok pengacau. Aku rasa kita loser. Kita loser tu. Dia pedas juga ni pun. Weh. Habis. Cepat lah Liam. Haa, betul ni. Cepat sangat. We're done. How I'm gonna eat this? Main makan. Tolonglah Gila, tolong makan. Cinti, makan Cinti. Dia kira kalah. Kalah ha. Memang kalah lah pun Gila. Tolonglah makan, aku kenyang. Makan aku kenyang. Yes. Aku nak air. Weh, tak suka minum macam mana?
Ya, dah habis kan. Aku surrender guna lah. Dia tak berkalah. So, where the window? OOTD tak mahu. OOTD tak mahu. Hi. Hi. Aku apa? Wait. OOTD dekat story lah. Ha? Tak, dekat post. Tak, aku okay je. Waiting kat story. Sat, nak kira lagi. 6:08 pun masuk sikit. Esok paper mat. Apa hari? Hi. 7:14. Ha, yay. Nampak fine. Aku dah bunuh lah apa. Tercekik. Dia makan. Oh, tak mahu duit. Bibi aku dah bengkok. Tak, yang ni bukan yang pedas lah. Yang tu pun pedas juga tapi tak sepedas lagi pedas. Pedas dia sampai gatal kepala. Bebe nak buka weh. Boleh buka dah kan? Biar aku sakit otak. Boleh. Tin, kita buat apa Tin? Apa yang terjadi ni sebenarnya? Tak tahu weh. Finish your food. Cannot finish my food. I witnessed something. Lea, oh bon appetit. Cannot unsee that. So, mereka akan sabut tiga lenda ni. One of them. Okay, sabut. You should, yeah. You should do it. Pilih elok, Tin. Oh my god, no way. Okay, kita buka yang ni lagi. Tak boleh, aku buka yang ni. Kita buka yang ni. Aku nak buka. Buka yang tunjuk to the camera. This one. Buka. Yeah. Oh my god. Pilih tu. What is that? I don't like aku it. Bagi Tin lawa-lawa, kita tangkap berjuta sampai dia puas hati. Okay. Sebab dia nak post kat feed. Yes. Kan aku kenal kot kan? Aku tapi 24 jam kan? Tak apa. Aku okay. Oh my god. Bram tak laki, tapi mulut Bram asin. Ya. Yeah. Kita pilih satu, dua. Satu tu pedas nikmat, dua pedas apa? Ah. Yang ni apa? Satu. Satu. What? Pedas nikmat. Nikmat. Sorry now. Tapi aku okay je kalah sebab aku selalu kalah dalam sukaneka. So, wait, dia pesan. Wait, aku tak Tin boleh menang tau. Tapi Bram kenyang. Serius. So, Bram kalau benda-benda macam ni aku mesti kalah. Bram tengok balas video tu. Kamu tak aku makan je nak. Ni berselerong. Cepat-cepat bodoh. Sumpah teruk je lah. So, kita nak pergi tangkap gambar orang-orang yang kalah. Kalah, ya. So, mana yang kalah? Ni fotografer. Mana orang kalah? Saya fotografer. Orang yang kalah. Stupid people. Happy. Like tu gunting batu kain. Batu tengok siapa OOTD first. Gunting batu kain. Kain. Tengok dulu lah. Tiga kali. Gula dah. Bila masa dia? Okay. Gunting batu kain. Satu sama. Selepas ni lah. Siapa menang? Oh, Brian lah menang. Hang lah menang. Yo lah menang. Okay. Satu sama. Tinggal batu kain. Cok kaki. Brian dulu. Tinggal dulu. Meow! Our photographer. Tak berbayar ya. Tak berbayar. Photographer padu. No. Satu. Ni baju tidur I. I don't have a choice sebab dia pilih dulu. Sponsored by Azlia. Time for our challenge. Not challenge, our punishment aja. Kita orang punya punishment. So, dah habis dah doang ni. So, kita would like to end this video. Do you have like anything to say? Like at the end of your video? I can't even open my eyes. Don't forget to subscribe. Yeah! And like it. Support me, okay? Bye! Love you! Bye-bye!